semasa hari ni saya nak explain cara untuk share link design template kita dekat Easy. Dalam video sebelum ni saya dah ada explain dah macam mana cara untuk share link template design kita dekat Easy. Tapi Canva dia ada update terbaru, so saya nak update jugalah kat korang macam mana nak share cara terbaru pula kan. Okay, mudah je. So let's say korang dah siap design something kan. Contoh ni saya ambil contoh je. Contoh kita nak jual design ni as a template dekat kedai Easy kita. So lepas dah siap design tu, cara dia korang klik share. And then dekat sini korang boleh nampak perkataan template link ni. So klik je template link ni and then klik copy. So link yang kita dah copy ni kita akan share dekat Easy. So macam mana kita nak share tu, ni cara yang saya selalu gunalah. Pergi dekat home, klik create a design and then pilih for document. Nak pilih saiz lain pun terpulang eh. Okay, so kita boleh hiaslah sikit kertas A4 ni nak bagi nampak cantik sikit. Lepas tu kita tulis perkataan download. Okay, so dekat perkataan download ni kita right click and then nampak dekat drop down menu ni kita pilih link. Dia ada ruangan untuk kita letak link kan. So kita paste link yang kita dah copy tadi. Okay, jadi kalau korang tengok perkataan download ni dia dah bergaris kan. Maknanya link tu dah masuklah dalam perkataan ni. Then korang boleh lah nak tulis apa-apa lagi dekat kertas A4 ni kan. Nak bagi nampak lagi proper lah. Okay, so dekat A4 ni korang boleh juga macam perkataan download ni kalau macam nak tukar perkataan nama produk korang ke, boleh je, tak ada masalah, terpulang mengikut kreativiti masing-masing lah. Nak buat ayat macam mana kan, ikut korang lah. Nak letak gambar kedai ke, nak brandingkan lagi shop korang kan. Okay, so lepas dah settle tu korang klik share and then korang pilih download. Lepas tu dekat bahagian file type ni klik je and then pilih PDF print. Lepas tu klik download. Ha, boleh tak nak tukar title dokumen korang ni, letak nama produk ke. Okay, yang tu up to korang lah. Okay, so lepas dah dapat produk korang tu, korang pergi dekat kedai Easy korang, pilih bahagian listing, klik add a listing. Lepas tu masukkanlah semua-semua info ni. Masukkan gambar, video, title, bila korang buat, kategori apa. Dekat bahagian type, pilih digital eh. Lepas tu masukkanlah deskripsi produk tu. And then pilih section mana nak letak. Masukkan tag korang, harga, kuantiti. Ha, lepas tu upload file. Klik dekat bahagian upload file ni and then pilih PDF yang korang dah download tadi. Klik open. Okay, so dah upload lah dekat Easy. Lepas dah upload dekat Easy tu, klik je lah publish. Nanti produk korang tu akan terpapar dekat Easy shop korang. And customer akan beli dari situ lah. Okay, so nanti bila dah ada customer beli kan produk, nanti bila diorang buka produk korang tu, diorang akan nampak macam ni and diorang akan klik download. So ni lah apa yang customer akan nampak. A template created by Husna Amira Hassan was shared with you. Start designing now. And then diorang akan klik use template. So diorang akan terima macam ni lah. And untuk pengetahuan korang, diorang akan terima kopi tau. Diorang tak dapat yang asal punya. Yang asal punya memang korang je pegang. So
tak kisah korang jual dekat berapa orang pun, bila diorang adjust apa-apa kan, diorang akan adjust yang copy punya lah. Maknanya diorang akan adjust dekat dia punya produk je. Dia tak ganggu yang asal, yang master copy tu. So tak ada masalah lah untuk jual banyak mana yang korang nak pun. Sebab memang tu tujuan kita jual design dalam bentuk template pun kan, sebab kita tak nak yang asal tu berubah lah. Okay, so yang ni specifically untuk siapa-siapa yang nak jual template lah. Ada juga yang berminat nak jual printables kan. Maknanya yang printables ni diorang tak perlu edit-edit dah. So yang tu saya ada share juga macam mana cara nak jual printables dekat Easy. Yang tu pun mudah je, direct. So boleh tengoklah video yang saya dah share sebelum ni, okay. And if korang ada soalan, boleh tinggalkan soalan dalam comment box. And saya juga ada share dalam video saya yang sebelum ni, apps yang sangat berguna untuk tarik lebih ramai customer ke Easy Shop kita, apps Sales Samurai. So if korang tak tengok lagi video tu, boleh tengok video tu dekat YouTube channel saya. I will also attach the video at the end of this video. And saya ada share banyak lagi info-info tentang Easy. Boleh check out YouTube channel saya dekat playlist Easy Info. And insyaAllah after this, I will share more about Easy Info and also other informational digital info. So don't forget to like, follow and subscribe. Okay, bye-bye.